Jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Terserlah keayuan anak perempuan pelakon gerak khas Zulkifli Ismail, cantik manis orangnya dan merupakan pensyarah di Universiti Sains Malaysia USM. Meniti 31 tahun, Dr. Zulfati Izazi Zulkifli atau mesra disapa Dr. Izazi berjaya menggenggam ijazah Dr. Falsafah PhD ketika berusia 29 tahun. Lebih manis, suami tercinta juga ialah graduan PhD yang turut bergelar pensyarah matematik. 29 Januari lepas, genap setahun pasangan ini mendirikan rumah tangga, Dr. Izazi dan suami, Dr. Mat Yushalifi Misro, melangsungkan pernikahan ketika negara masih dilanda pandemik COVID-19. Oleh kerana prosedur COVID-19 yang mengehadkan penganjuran majlis kahwin menjadi salah satu faktor mereka menangguhkan resepsi persandingan. Apatah lagi, mereka juga terpaksa berjauhan kerana tuntutan kerja yang ketika itu, Dr. Izazi bertugas di Hankook University of Foreign Studies di Korea Selatan. Sementara suami pula pensyarah matematik di USM yang juga berkhidmat sebagai penyelidik jemputan di Shizuoka University Jepun. Baru-baru ini, Dr. Izazi berkongsi momen indah di samping suami ketika majlis bertandang di Johor. Memang meriah, bahkan majlis meraikan pasangan pengantin juga diadakan penuh dengan tradisi lama. Ujarnya, kenangan bertandang di Kota Tinggi minggu lepas, jarak tarikh nikah dengan majlis ni setahun lebih juga sebab masing-masing jauh, tapi alhamdulillah semuanya dah selesai dah, katanya. Terima kasih kepada keluarga sebelah suami yang berusaha menjayakan majlis ni daripada kompang, silat, sampailah ke bunga mangga, semuanya sama betul macam kenduri yang kita biasa pergi dulu-dulu. Anggun mengenakan persalinan tradisi Rona Beach, suami isteri ini tampil menawan dan menjadi tumpuan tetamu yang hadir. Mengulas lanjut mengenai majlis tersebut, anak pelakon veteran berkenaan ketika dihubungi media Nonar berkata, majlis ni keluarga belah suami yang buat, suami anak bongsu, jadi family memang nak buat majlis bertandang, katanya. Agak lambat buat sebab kami berdua tak ada di Malaysia sebelum ni dan suami baru balik dari Jepun bulan 3 hari tu, katanya lagi. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.